الذين آمنوا قولي Kulu. Kulu. Macam mana U nya boleh bunyi li ke bawah ni? Kulu. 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 Sampai kulu boleh berhenti lah. Dia dah berhenti kulu. Sambung terus sambil. Ma razaqnakum. Habis terus. Washkuru. Kalau tak boleh sampai. Ma razaqnakum. Kalau boleh ma razaqnakum. Habis terus. Washkuru. Washkuru. Itu ada merah kan. Jadi boleh. Start. Ya ayyuhallazina amanu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kulu. Makan. Min daripada. Tayyibati. Apa tayyibat? Yang baik. Apa yang diperhatikan kepada kamu. Washkuru, dan bersyukurlah. Bagi Allah kuntum sebenarnya iyahu tamu. Ya ayyuhallazina amanu kulu. Kulu. Kulunya pendek. Kulunya panjang ke atas. Kulu. Kulu. Nanti sebut 10 kali baru tu. Ya ayyuhallazina amanu kulu. Jadi kulu. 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 Kulu min. Jumpa kan? Nun mati ni jumpa kuak. Tak ada salah satu huruf ikhfa. Kulu min tayyibati. Tayyibati. Tayyibati ma razaqnakum. Kulu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Washkuru sampai ta'budun. Washkuru lillahi in kuntum. Dua-dua ada. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Iyyahu. Jadi ianya ya, pendek. Ya, ha, dua harakat ianya dua harakat. Jadi pendek. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ha. Innama harrama 'alaykumul maytata wal dama wal lahma. Ini daging ni